Assalamualaikum dan salam hormat. Kita mulakan Sukan Plus dengan kabar gembira dari bumi China. Lagu Negaraku Berkumandang buat kali kedua di Hangzhou selepas sukan equestrian menerusi Muhammad Kabil Ambak Fadil mangkul emas kedua Malaysia dalam aksi di pusat equestrian Tonglu petang tadi. Pada saingan tersebut, Kabil yang kembali bersama dengan kudanya, Rose and Stole, cemerlang mengumpul keseluruhan 75.780 mata. Untuk berada di tempat pertama, beliau menewaskan juara bertahan dari Hong Kong, Jacqueline Siu yang terpaksa berpuas hati dengan perak selepas meraih 73.450 mata, manakala Anush Agarwala dari India membawa pulang pingat gangsa selepas mengumpul 73.030 mata. Kejayaan itu menyaksikan sukan equestrian meraih emas pertama sepanjang penyertaan di pentas sukan Asia. Untuk rekod, beliau meraih perak pada edisi 2018 di Jakarta, Palembang selepas mengumpul dua gangsa masing-masing pada edisi 2010 di Guangzhou, China dan edisi 2006 di Doha, Qatar dalam acara sama. Emas dimenangi Kabil merupakan yang kedua bagi kontijen negara selepas atlet pelayaran wanita Nur Syazrin Muhammad Latif mencuri tumpuan dengan meraih emas pertama dalam acara ILCA SIG pada Rabu. Well, yes, this has been a long wait for me. It has been 25 years trying to get the gold. And finally, today, I achieved it, and it means a lot to me, especially this time. My whole family is here, with my kids, and this is the first Asian game. They are all here to support me, and it's something that will be quite a memorable event for me.